Sebenarnya UMNO ini adalah satu parti yang ikut perkembangan semasa. Sebab sekarang ni tengah hangat dengan satu terma ni, satu phrase ni. The Lulu is the... hey, finish my sentence. I'm not finishing. The Lulu is the Solulu. So UMNO pun tengah the Lulu as the Solulu. Assalamualaikum, selamat sejahtera semua. Welcome back to episode number 1 3. 3 Okay, betul. 13 lah. 1-3. Lupa sekejap, dah lama tak buat. Bersama saya Aizat dan juga Saya Dishan. dan kita berada di bak kata Dishan, lokasi rahsia. Nampak pokok ni, kalau korang kenal lah. Ya, yang mana yang kenal tu mungkin you can drop in the comments and then maybe we will verify betul ke tidak. Sebelum drop komen tu, subscribe. Subscribe. Suara dia garau Suara tak ada sikit. Macam Ramli Sarip sebab banyak menjerit Banyak aktiviti minggu ni tu. Banyak aktiviti. Harap aktiviti yang bermanfaat lah. Sangat bermanfaat sampai hilang suara. Okay, Alhamdulillah. So untuk makluman pendengar dan penonton kita, again our apologies sebab banyak tak berapa konsisten sejak 2 menjak ni dengan posting dan sebagainya. Untuk makluman semua, minggu sebelum ni saya kena COVID. So baru baik dan alhamdulillah fully recovered, and hence why we are here. And then Dishan pula demam Minggu lepas. Bukan COVID tetapi kalau demam. COVID saya salahkan dia. So that's why we ada kekangan sedikit lah untuk merakam episod sebelum-sebelum ni. Tetapi we are back. Yep. Hopefully kali ni tiada apa-apa lagi halangan yang mendatang lah. Ya, betul. InsyaAllah. Tetapi again, just a reminder sebab sekarang ni COVID punya kes dah makin meningkat. Kes influenza pun meningkat. Jadi make sure everyone to take care of yourself and also wear your mask lah currently. Alright, so Dishan, apa yang kita nak bincang ni? Apa dia kita nak bincang, Dishan? So tentang kita borak pasal perang dengan COVID ni. Okay. Ada general yang tumbang ni, Zat. Baik kan? That's nice. I'm very proud of you. Spontan. Bagus lah Dishan. Awak ni memang bernas idea. So Zat, as I think we spoke dalam episod sebelum ni pasal pilihan raya kecil di Kemaman. Di mana pertandingan antara Dr. Sam, Dr. Samsuri, iaitu Menteri Besar Terengganu, bertanding lawan dengan wakil daripada Barisan Nasional UMNO, iaitu tak ingat nama dia, tapi dia pernah jadi Panglima Angkatan Tentera lah. Siapa nama dia? Ingat tak? Tan Sri General Afandi. Ya. Tak apa Dishan, I'll back you up. Thank you. So as expected, as we also predicted, no surprises lah. No surprise, memang pas tapau habis lah, Perikatan Nasional lah, tapau habis with Dr. Sam coming into parlimen kita. Adakah dia akan jadi ketua pembangkang, kita tak tahu. Agak susah, tetapi the more important, the possibilities ada, and the most important thing is that kita dah nampak ini adalah langkah kanan daripada PAS untuk memperkenalkan satu figura yang boleh menjadi pemimpin di peringkat nasional. Dan seperti mana yang kita tahu, beliau telah mengangkat sumpah pada Jumaat yang lepas, semalam 2 hari yang lepas. Dan kemenangan beliau amat bergaya, Dishan. Menang sebanyak 37,000 majoriti, tambah 10,000 daripada the income yang sebelum ni, the previous one. And kita boleh nampak, mungkin kita boleh buat just a little dissection, Dishan. Dia punya majoriti naik 10,000, tetapi kalau kita dissect, undi PAS tu lebih kurang sama. Betul. Tapi undi BNPH yang menurun sebenarnya. Yes. So 10,000 tu sebenarnya bukannya sebab undinya beralih kepada Perikatan Nasional ataupun PAS, tapi sebab undi kepada Barisan Nasional. I mean mostly Barisan Nasional lah. Kat situ kalau nak kata ada stronghold PH-nya, tak adalah sangat kan. Tapi undi yang sepatutnya lah, kalau sum up daripada PRU hari tu, yang sepatutnya pergi kepada Barisan Nasional dan PH ni,
tak pergi kepada diorang balik. So Hmm. that's why. And also turnaround, voters turnaround pun sangat-sangat rendah kan this time around. So itu antara faktornya untuk majority yang tinggi. But by saying that, it doesn't mean that we are denying Dr. Samsuri punya credibility untuk menang. No. Like, I mean, kita orang dah cakap dah dari episod sebelum ni pun yang memang he's the favourite and he has proven himself lah. Yeah. Dishan, just to come back to what you said just now, bila orang tak pergi keluar mengundi, what do we call it, Dishan? Dia ada dua. Ada dua? Ada dua. Apa? Tadi ada satu je. Okay, dia boycott vote lah. Yeah. Meaning to say, sama ada dia tak berpuas hati. Dia ada dua lah reason dia mungkin. Sama ada dia tak berpuas hati dengan kepimpinan yang sedia ada, ataupun mereka masih bitter dengan kerjasama yang mungkin mereka tak setuju antara BN dan juga PH. Tapi regardless of what, this is something to ponder upon, dan dia tak berubah dinamik kerajaan masih ada, masih kuat dengan 151 bertambah 1, tetapi dia memberikan satu cerminan di mana PAS masih kuat walaupun tak sekuat yang kita cakap iaitu boleh tumbangkan kerajaan, tetapi PAS masih kuat dan akan terus kuat dengan adanya Dr. Sam dekat parlimen. Zat, ada satu perdebatan lah dekat online hari tu saya tengok. Si apa orang kata, geng-geng un-un ni. Okay. Dia orang cakap, majoriti Dr. Sam ni 37,000. Jauh lagi banyak daripada PMX dengan Zaid Hamidi. So dia sepatutnya jadi PM terus. So nak jadi PM ni kena tengok majoriti menang ke? Tak. Tetapi it is something to be proud upon. It is a statement kalau you menang besar, tetapi dia tak mencerminkan macam tu lah. Lepas tu si geng-geng non-non ni diorang counter dengan undi majoriti besar untuk Gobind Singh. Lepas tu dia cakap sepatutnya dia 100,000. Ya betul. Tak boleh lawan tu. Mungkin Mak Sabu boleh jadi TPM. Mak Sabu lagi besar. Tapi again, so that's not an indicator. Yeah, that's not. Alright, so Dishan, so maybe we can start our discussion proper dengan kita punya segmen yang pertama, Dishan. Okay. Kita punya first topic. Apa dia topik pertama kita? Baik. Jangan lupa like and subscribe. Yes, betul. Alright, so our first topic, kita dah sambut setahun ulang tahun. Anniversary. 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 You tahu tak, Dishan? Sweet sangat. Waktu BN dengan PH pertama kali bergabung, ada meme tau kat luar sana yang kompang dipadu, dia edit gambar Datuk Sri Zahid dengan Datuk Sri Anwar. Lepas tu kat atas kek, BN love PH. So anniversary lah ni. Betul lah. Anniversary dia orang bersama BNPH. Kerajaan Madani lah. Okay. Anniversary untuk Kerajaan Madani dan juga PMX Datuk Seri Anwar. Setahun dia orang sebagai kerajaan persekutuan. So ada banyak lah yang jadi, antaranya sambutan besar-besaran dekat Bukit Jalil lah. Yes, kompleks Bukit Jalil. Dekat kompleks Bukit Jalil tu. Tapi we don't want to touch about sambutan tu, tapi let's touch about how they are doing. Macam apa prestasi dia orang setakat ni untuk masa setahun ni. Memuaskan ke tidak ke? Let's talk about it. So Zat, what's your take about it? Okay. I think untuk kita memberikan satu diskusi yang lebih mendalam, let's pecahkan kepada dua. Okay. Iaitu daripada segi reform, daripada parti reform ni. It's not looking good. Just a disclaimer, it's not looking good. Reform dan daripada segi ekonomi. Okay. Rafizi dan juga Menteri Kewangan terbaik. Waktu Asia Financial Crisis. So dua ni, and lepas tu kita boleh grade lah juga. Sebaik yang mana yang kita rasa. Boleh saya bagi grade, lepas tu kita tutup je episod. Nanti pendek sangat. Pendek sangat. Alright. Okay, maybe I'll start off with the reform and then we can go to the economy side of things. Ekonomi tu lah saya. Okay, boleh. Awak kan pakai ekonomi.
That's the dynamic between us tu. Okay. Kita tak boleh kacau status quo. Okay. Okay, jadi apabila kita bercakap tentang reform, we have made it no secret that we are very disappointed. Seperti mana, if you don't know, then we are very very disappointed dengan parti reformasi ini. Banyak benda yang telah dicapatikan. Okay, let's go through. Tapi Azad, kalau part tu je saya ikat letak dekat TikTok kan, orang cakap ni podcast walaupun tak apa. tak apa. Bila kita cakap pasal benda ni, orang cakap kita walaun. Bila kita bantai PAS, orang cakap kita walanun. So there's no winning this. Tak apalah, yang penting dua-dua pun tak payah kita. Yang penting kita bagi apa yang kita rasa betul. Okay. Okay, coming back to that, untuk bagi konteks tadi lah orang cakap yang saya cakap tanpa ada apa-apa hujahan kan. So kita bagi beberapa. Let's talk about number one tentang Menteri Kewangan dan juga Menteri Perdana Menteri memegang dua portfolio dalam satu masa. Itu adalah antara perkara yang selalu disebut oleh PKR dan juga Pakatan Harapan sewaktu mereka melawan dengan Datuk Seri Najib. Dan itu merupakan poin utama mereka sewaktu kes 1MDB tengah berlangsung. Yes. If you remember, Mak Sabu very very clearly said Najib dah minta dekat Najib. Bagi dekat Najib. Jadi luluslah orang kepada Najib. So what is happening right now? Again, kita tak cakap Datuk Seri Anwar menyelewengkan, tetapi the problem still persists, iaitu conflict of interest, conflict of power. Jadi itu yang pertama. Yang kedua maybe that we can talk about is the Seditious Act. Seditious Act atau Akta Hasutan ini merupakan satu perkara yang ditentang oleh Pakatan Harapan di dalam manifesto mereka. Kalau anda boleh lihat manifesto mereka, mereka cakap jika kita pegang kuasa, kita akan buang, kita akan hapuskan Seditious Act, Akta Hasutan. Tetapi mana kita sekarang di Syed? Akta Hasutan ni, prinsip ataupun pegangan Pakatan Harapan tentang Akta Hasutan ni telah berubah 3 kali. Yang pertama, daripada nak cakap nak abolish, tak jadi abolish. Yang kedua, cakap okey, kita akan tetapkan untuk 3R sahaja. Maksudnya orang yang selain daripada 3R, kita tak akan guna Akta Hasutan. Tetapi sekarang ni, kalau kita boleh lihat, orang politik juga didakwa bawah Akta Hasutan. Seperti yang kita boleh lihat Ketua Penerangan Bersatu dan juga sahabat baik you. Waf. Jumpa pun tak pernah. Jadi kawan dah. Boleh. So dekat situ, Seditious Act. And then your favorite topic Dishan when we talking about reformasi juga adalah berkenaan dengan apa dia? GLC ya? GLC. Dengan GLC, pelantikan GLC. Itu my favorite topic. Pelantikan GLC itu merupakan satu perkara yang Pakatan Harapan telah tentang even before dia jadi even before PMX jadi Perdana Menteri. Malahan after PMX menjadi Perdana Menteri, dia mengeluarkan lagi satu kenyataan yang tidak akan mengambil lantikan politik sebagai GLC. And then what happens next? You know what happened? Then that is the thing lah yang kita cakap pasal reformasi. Tetapi for the sake of playing devil's advocate and to be completely thorough, ada satu perkara yang saya ingin ketengahkan yang baik tentang Pakatan Harapan, iaitu apabila dia mangsuhkan hukuman mandatory mati ataupun hukuman mati mandatory kepada semua inilah konteks kita punya sistem kehakiman. So that is a good thing. But other than that, it is not looking well for this reformasi lah. But still, they have 4 years to go. Maybe they can change things around lah. Yeah. True. Tapi that just to challenge you as well. Like other than hukuman hukuman mandatory hukuman mati mandatory. Hukuman mati mandatory. Sorry. Tak ada benda lain ke jadi? Itu setahun. Ada. Contohnya macam insolvency, kita telah kerajaan telah menambah beberapa lagi kriteria untuk orang yang boleh dilepaskan daripada bankrupt. Dan juga dalam masa sama, if you still remember, banyak ni di bawah kerajaan ni lah, bawah Kementerian Undang-Undang. Dalam masa sama juga mereka tengah membuat satu orang undang-undang untuk memastikan kita punya sovereignty negara kita tidak tercabar ataupun dipelihara daripada kes Sulu tu lah. So those are the things. Maksudnya it's not all bad. Ada benda yang bagus, tetapi benda-benda asas yang diperjuangkan tu nampak seperti dikuburkan. Itu yang masalahnya, Syed.
Okay. Okay, tapi okay, there's one thing yang okay in terms of reform ni yang saya I kinda like is pasal ni digitalization. First kita start dengan digitalization of lesen dengan road tax. I don't know whether it falls under reform ke tak, tapi I mean it's a reform lah for me sebab ada perubahan kan, digitalization. So that's the first thing, road tax and ni. Sebab if you know me, aku paling tak suka bawa wallet. And then first sebab kita emphasize more on cashless kan. So my wallet became just card holder. So you have no cash right now? No. It's been more than almost 2 years. I don't carry cash. Oh, kalau orang minta sedekah kat you, cakap apa? Okay, minta QR. Memang tak boleh. I don't have cash. I see. I mean kadang-kadang orang macam minta sedekah. I mean I'm sorry, I couldn't do anything. Minta QR lah. Kayunya. Tapi yeah, but that's the thing. I don't carry cash. So I only have card holder. Itu pun once road tax dengan tu dah digitalized, I only carry my IC je. And then sekarang ni we are gonna go for our national ID pun nak digitalize kan. So which is much better. Aku dah tak payah angkat dah pun. Sebab even kalau nak pakai our credit card ke ATM card pun dah boleh pakai PayWave kan daripada Apple Pay apa semua daripada phone je. So aku rasa kita I can live peacefully bawa phone je. Tak payah bawa wallet dah. True. Apa yang cakap tu betul Dishan, tetapi ada juga nilai ini pendapat saya sendiri, tapi benda tu it will come with time. Tak kisahlah kerajaan apa sekalipun, it will come with time. Saya yakin kerajaan mana-mana pun because of kemodenan ataupun anjakan kepada era yang lebih globalisasi, they will do the same thing. Sebab the idea of national digitalization of national ID ni datang daripada zaman Menteri KDN Hamzah Zainuddin. Bukannya kalau PH nak take credit pun as them implementing it lah. Execution. Tapi this thing was proposed during zaman Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Okay, so let's go for ekonomi. Ini the $1 million question. Orang ramai, reform tu satu hal, tapi ekonomi bila orang tengok harga makin naik, bertambah marah lah rakyat dengan kerajaan yang sedia ada. Jadi Dishan, ekonomi mungkin you boleh terang sebab ekonomi ni luas Dishan. Sangat luas. Tetapi dua perkara yang saya nampak yang memang ditekankan oleh kerajaan ataupun di kerajaan sering dipersoal adalah tentang investment dan juga mata wang. Let's discuss on these two, Dishan. Okay. So yes, that two topics, betul. Investment ni selalu ditekankan oleh kerajaan, betul. Dia akan publicize every time there's a visit. Mata wang ni ditekankan oleh pembangkang dan juga netizen. So let's talk about investment first. Yes, okay. Sebab dua-dua ni kontra. Betul. So investment, it's very very subjective tau, the way we look at it. Yes, memanglah diorang pergi Saudi bla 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 billion, pergi jumpa US bla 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 billion, pergi jumpa China bla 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 billion. One thing that we need to understand and also untuk betul-betul faham, it's an MOU. It's just memorandum of understanding. Okay? Tak bermaksud contoh dia pergi tu sekian negara ni and dia kata kita ada MOU 600 juta. Contoh. Just a random number. It doesn't mean when it's being realized it's 600,000. 600 juta. Dia takkan jadi 600 juta. Sepanjang apa yang saya tahu, I might be right or I might be wrong. Sepanjang apa yang saya tahu, yang saya pernah tengok, apa yang MOU sign dengan apa yang being realized sangat-sangat berbeza, which is selalunya what is being realized will be so much lesser than apa yang being signed on the MOU. Sebab at the end it's just an understanding. For image purpose, for untuk nampak lawa atas kertas, memang betul. And does it impact? Yes, it does. Okay, because you need to know
one thing, stock market goes on rumors. Okay, the moment ada MOU ni, this kind of MOU news ke apa comes out, there's effect on stock market, which will affect our prestasi ekonomi lah. So there's effect, yes, but that's not 100%. MOU is not 100% indicator that we are doing good. Tapi with that being said, nilai yang saya nampak daripada satu artikel FMT ni adalah 347 bilion 47 bilion commitment investment yang telah di-secure oleh Malaysia. That is a very big amount. Regardless of whether dia actually materialize macam you cakap, that is something that we have to applaud kerajaan. Where credit is due, we give the credit that is due. Dan saya nampak kat sini Dishan, yang perlu diberikan their flowers dalam kes ini adalah dua dynamic duo ni, iaitu Datuk Seri Zamri dan juga Tengku Zafrul, especially Tengku Zafrul. Sebab I would say that he, again kita boleh discuss sedikit tentang perkara ni later onwards, tapi he is the one of the most outperforming minister in the current cabinet, dengan connection yang dia ada, dengan the sosok kewibawaan dia memang sesuai. Memang dia senang untuk mendekati pelabur-pelabur asing ini, Dishan. And it's sad to see that he will not stay for 5 years. Well, we'll never know. We'll never know what will happen. I mean, up till now, so far. So far lah. Dia ada tarikh luput sekarang ni sebab dia seorang senator. Tetapi, and dia tak boleh jadi senator dah selepas ini sebab dah cukup 2 term. Tetapi we never know, mungkin akan ada apa-apa perubahan yang akan berlaku lah dalam jangka masa sebelum pilihan raya seterusnya. Boleh jadi apa-apa je. Yes. Politics. Politics is crazy. Alright, so let's go for the next one. Yes, mata wang Dishan. So mata wang, setakat mana yang saya check, ada daripada $1 exchange kepada ringgit adalah 4.7 ringgit. Okay, Dishan. Up till today lah. Yeah. Okay, so susah dia macam ni Azad. When you talk about economy, there's no one person is wrong and one person is right. Dia sangat-sangat very very volatile tau. Macam politik lah, senang cerita. So okay, let's talk about mata wang. Hal mata wang ni, I would say MOU tu I kinda, sebab macam 50-50 nak bagi full credit kepada kerajaan ke tak, sebab it's not realised amount. It's just an understanding. But untuk mata wang ni, I would say, saya yakin untuk cakap yang kita boleh bagi kredit kepada kerajaan sebab tekanan luaran sangat-sangat kuat terhadap prestasi mata wang kita, and kita cuba sedaya yang boleh sebagai satu kerajaan persekutuan untuk pertahankan mata wang kita. Dari segi ekonomi, dari segi just looking at facts and numbers, mata wang kita merudum, betul, memang ada external factor yang sangat-sangat kuat. Sangat-sangat kuat, right? And as you know, and what's the external factors? As kalau korang baca, ambil tahulah pasal benda ni, paling-paling ni the federal rate in US, iaitu OPR lah, OPR untuk US naik mendadak jauh-jauh sangat. Tak silap saya dah more than 5% dah kat situ, the OPR rate. But kita cuba sedaya upaya untuk kekalkan OPR kita, and at the same time untuk perkukuhkan kita punya mata wang juga. So it's really hard to do that sebab the easiest way aku cakap dengan kau is that for a government to do it, untuk stablekan mata wang dia, naikkan je lah OPR. Tak ada masalah pun. Kalau dia panggil 25 points tau. Okay. Kira 0.25%. So kalau US naik 0.25%, kita naik ikut je lah dia. So we will just stay as whatever exchange rate it was. Tapi we didn't do that. Kita kekalkan je our OPR rate so that dia tak bagi tekanan kepada rakyat Malaysia. Sebab kita tahu how is it, right? How hard is it, especially those yang ada ambil loan rumah lah selalunya. So kalau
kerajaan nak kekalkan OPR and at the same time nak kukuhkan mata wang sangat-sangat susah. And I would say untuk kita kekalkan dekat rate 4.7 tu, which is I would give credit to them actually. They are doing good. Walaupun it doesn't look good, but it's really hard work lah. Sebab the monetary committee sepatutnya kalau nak senang dia naikkan je OPR, tapi they didn't. Okay. Dishan, saya ingatkan saya tak nak pergi mendalam tentang isu ni, tetapi saya rasa benda ni penting. Jadi why not we take a short break and then kita akan sambung dengan beberapa soalan-soalan yang penting seperti apakah sebenarnya OPR tu. What is the effect and whatsoever lah, supaya penonton, pendengar kita boleh faham dengan jelas apakah kesan dan juga apakah sebenarnya tengah berlaku apabila OPR naik, OPR turun dan sebagainya. Okay. So let's take a short break, Dishan. Alright, sure. Alright, welcome back guys bersama kami di apa dia podcast. Sebelum Aizat bagi saya soalan cepu mas, macam saya pula guys hari ni. So jangan lupa like and subscribe lah. Okay. Alright, jadi sebelum kita, before we left just now, kita tengah discuss about OPR dan mata wang. Jadi supposedly kita tak pergi pun sini, tapi for the benefit of our listeners and audience, Dishan, saya ada dua soalan. Yang pertama kita jawab by face. Okay. Yang pertama adalah, Dishan, what is OPR dan apakah kesan jika OPR naik ataupun turun? Okay. So kesannya kita boleh tengok dari dua sudut tau, kepada persekutuan, kepada kerajaan dan juga kepada rakyat on the ground. Okay. So first of all, apa itu OPR? OPR kalau nama penuhnya Overnight Policy Rate. Okay. Overnight Policy Rate ni ditentukan oleh Bank Negara Malaysia. It is an independent body yang dipanggil monetary committee. Diorang akan bermesyuarat setiap beberapa bulan sekali. Diorang akan bermesyuarat untuk tengok keadaan fiskal negara supaya diorang boleh keluarkan sama ada OPR perlu dinaikkan, perlu diturunkan ataupun perlu kekal. So buat masa sekarang, kadar OPR kita pada 3.0. Betul lah tak? Betul. 3.0. Okay. Sampai hujung 2024. Sampai hujung 2024. Okay. So dia bila kat 3.0 ni Azad, what happens is kalau naik, okay, saya bagi contoh kalau naik. So hari ni kita bagi very simple example lah, so that semua orang boleh relate. Hari ni OPR 3.0. Okay Zat, assuming you are taking a housing loan, Aizat nak beli rumah satu dekat atas tu contoh. Okay. So bank akan bagi interest rate contohnya dalam 3.2, 3.3 atau 3.5 macam tu lah. Okay, let's take a round number, 3.5. Okay. Bank bagi loan ke Aizat 3.5% on 3.5. So OPR kita 3.0, tapi bank akan ambil of course lah, dia nak untung kan, dia akan bagi at 3.5 rate of percentage lah, 3.5% of interest. Okay. So Aizat pun akan bayar 3.5% interest everything. Yeah, I mean housing loan dia ada proses dia, progressive interest lah, blah blah blah. So just assuming you are paying 3.5% every month. Dah bayar. And then tiba-tiba lepas contohnya lepas tahun lah, Aizat bayar untuk 3.5%. Tiba-tiba monetary committee ni mesyuarat rancak. Dia macam kita nak kena tekan Aizat ni, Aizat tak patut bankrupt ni. So dia contoh lah. Aku juga kena. Tak tahulah kan, mungkin ada someone dendam dengan dia. Okay. So dia bincang rancak. So dia pun come up dengan suggestion, dengan idea, kita naikkan OPR. So naikkan OPR dengan 25 mata point. So point ni kira 25% lah. Okay. 0.25%. 25% gila. 0.25%. So dia contoh kalau dia cakap 10 points maksudnya 0.1%. Okay. So dia naik, contoh je lah, dia naik 25 points which is 0.25%. Okay. Dia bagi 0.25% which will directly impact your loan rate, which you got it for 3.5%.
Aizat dapat 3.5% daripada sekian bank ni. So dia akan tambah 0.25%. So starting from the next month, you will be paying interest rate of 3.7. 3.75%. Mhm. So kat sini impactnya berbeza kepada rakyat dan juga kepada kerajaan. Kenapa? Rakyat dia akan rasa tertekan lah sebab dia kena bayar lebih. So all this while contohnya Aizat bayar 1,000, start bulan depan kena bayar contoh 1,000 berapa? 1,500 lah. Contoh lah. I mean I'm not doing the math, okay? 1,500 contohnya. So tertekan Aizat 500. Nak keluar, nak beli baju, tak ada duit dah. RM500. Nak belanja saya makan lagi. So tak ada duit dah dekat situ. So rakyat akan rasa tekan. Tapi dekat peringkat kerajaan, duitnya tambah dekat kerajaan. Sebab apa? I mean, yelah duit akan pergi kepada bank, tapi bank akan salurkan kepada kerajaan juga. So dia impactnya, kesannya berbeza. So apa jadi kalau OPR turun? Vice versa lah. So kesan baik kepada rakyat, rakyat akan happy, tapi sakitnya kepada, bukanlah sakit sangat pun, tapi negative impactnya kepada kerajaan dan juga bank lah. Okay. But sorry. Betul. But atas rakyat juga, kalau Aizat penghutang, maksudnya Aizat ambil hutang, ada loan, yes, kalau OPR naik, negative impact dekat Aizat. Tapi kalau Aizat investor, maksudnya contohlah Aizat invest dalam FD lah, fixed deposit. Fixed deposit ni impactnya direct daripada OPR juga. So kalau Aizat invest dekat FD, contohnya rate FD sekarang OPR 3 kan, rate FD let's say 2.5 lah, contoh lah 2.5% interest dia akan bagi Aizat setiap tahun. So bila OPR naik, interest yang Aizat gain pun akan naik. Kalau dia naik 25 points, Aizat akan dapat 2.75%, which is it will be happy for you. So dekat rakyat pun dia berbeza juga. So kalau nak kata kesannya direct, straightforward, A, B, susah. So it depends on which cluster you are in. Cuma saya nak tambah, again, thank you Dishan. This is the right instances where you can see Dishan basically jadi nerd lah sekejap. Dia punya explanation, tiba-tiba dia duduk macam ni ya biasa. Tapi tadi macam ni Mat. Ditegak Mat. That's ni lah, that's Dishan for you. Okay. Tetapi bila kita bercakap pasal OPR ni, yang orang selalu tak tahu ataupun mungkin tak faham, OPR ni merupakan satu mekanisme bank rakyat untuk combat dengan dua perkara yang saya faham, dan Nisha mungkin boleh tambah, iaitu yang pertama adalah apabila ekonomi tengah rancak, inflation tengah berlaku, OPR, bank rakyat akan naikkan OPR supaya the spending capability oleh rakyat ni berkurang supaya ekonomi boleh cool down. Itu adalah satu. Itu adalah OPR dalam segi inflation. Satu lagi adalah dalam segi apa yang kita tengah bercakap ni, iaitu mata wang juga. Bila OPR naik, dia akan tidak langsung memberikan interest yang lebih tinggi kepada mereka yang melabur dalam mata wang kita. And that would obviously naikkan nilai mata wang kita. Tetapi again, macam you cakap tadi, banyaklah kesan dia. And vice versa as well. So, dalam erti kata lain, OPR ada dua fungsi, iaitu melawan ataupun merawat inflation, dan juga untuk menjadi satu mekanisme untuk menaikkan atau menurunkan mata wang kita. Betul. Aizat pun dah jadi pakar ekonomi. Duduk selalu dengan Dishan kan. So dapatlah sikit. Orang kata apa yang pepatah Melayu tu, kalau duduk dengan orang yang menjual minyak wangi, bau wangilah awak. Oh ada lah. Saya rasa pepatah Arab tu sebenarnya. Tapi tak tahu. Tak pernah dengar. Alright, okay Dishan. So I think that's good enough untuk kita punya sektor ekonomi. Just you cakap tadi you setuju dengan kerajaan, you give props to kerajaan for sticking for 4.7 in terms of our nilai mata wang. I setuju dengan you. This is my personal opinion. Sebab banyak, macam you cakap, banyak external reasons kenapa mata wang kita, yang paling utama adalah Amerika Syarikat menaikkan interest rate dia. So bila mata wang Amerika Syarikat naik, kita punya of course lah, sebab kita punya interest rate masih low. So dia tak sama taraf kat situ. Dan well, to be fair, the most underperforming mata wang sekarang ni is the yen.
And we all know that yen has been very solid. So this is not something that only we face. Everyone is facing the same thing because of that. And also kita boleh cakap pasal harga minyak yang So sedang many naik. things, yeah. Sedang naik sebab the conflict in the Middle East, dan kita sebagai seorang eksporter minyak antara paling besar dekat the region, of course we are going to suffer as well. So what the government is doing is good. Tetapi Dishan, there is this one idea from our ex-Prime Minister. Your Dua friend. kali. Your favorite Prime Minister? Oh, boleh jadi, depending on which era. Jadi Tun Dr. Mahathir Mohamad telah mencadangkan, sebab perkara ni dia dulu buat sewaktu Asia Financial Crisis. Dia mencadangkan, I wouldn't say he did it. Okay, apa. his government did lah. It's debatable. Okay. His government did, iaitu pegging, menambat mata wang. Jadi Dishan, in this current instances, two questions maybe that you can explain. What is menambat mata wang? What does it mean actually? Dan yang kedua, should we do it? Okay. So I'll explain briefly lah apa tu pegging. Okay, pegging ni senang cerita, kita decide satu rate. Contohnya pertukaran 1 USD kepada sekarang 4.7 kan Zat. Contohnya kita nak bawa turun kepada 4.5 lah. Contohnya kita nak turunkan 30 cents. Okay. So kita nak turunkan tu by concept of pegging. So maksudnya bermula tarikh hari ni, saya tak ingat tarikh berapa. Hari ni 10 lah. Okay. So 10 Disember ni kita nak kita punya pertukaran mata wang ni 4.5, maksudnya RM4.50 kepada $1 start daripada hari ni sampai contohnya 10 Disember tahun depan. Contohlah untuk for 1 year span. So maksudnya apa jadi pun kat dunia ni, dia punya exchange rate akan kekal sama for that time period. The idea of pegging ni, it's very very risky, I would say. Okay. Sebab kalau kita buat pegging Azad, maksudnya how pegging works. Bukannya macam hari ni contohlah saya jadi Aizat saya jadi Perdana Menteri kan. Esok kita nak turunkanlah mata wang. So kita buatlah jadi 4.5. No, it doesn't work that way, okay? So macam mana pegging nak buat ni? Contoh kalau kita nak turunkan 30 sen, maksudnya kita kena beli US stock, US bonds, okay? US bonds. Kita kena beli US bonds so that kita boleh turunkan kita punya exchange rate untuk taraf yang kita nak. Contohnya 4.5 lah. Kita nak 4.5, so kita kena beli sebanyak beberapa amount yang kita nak untuk bawakan dia kepada 4.5. Which means we will reduce in terms of our reserve. Sebab duit yang kita akan guna adalah daripada reserve. So kita akan kurang dekat reserve and kita akan ambil US bonds so that kita boleh kekalkan kat situ. But what happens here is, contoh macam saya explain dari tadi pasal OPR ni, kalau kita nak kekalkan lah sampai for 1 year span kan, US naikkan diorang punya OPR, okay, dia OPR lah kan, in terms of their OPR, whatever amount pun we have to follow. Kalau kita tak follow, dia takkan kekal lah kat situ. So kalau esok dia naikkan I don't know 100 points pun, kita kena follow lah 100 points. Which is very bad. I would say it's very bad. Okay? Especially in current dynamic, in current economic dynamic. So that's my opinion. But since Isaac pun dah join pakai ekonomi, cluster pakai ekonomi, so do you think we should be doing pegging? I would say no. Sebab kalau betul lah kita boleh cakap lah di sana waktu Asia Financial Crisis, sewaktu itu banyak yang saya faham, sewaktu tu lain sikit berbezanya. Sebab waktu tu macam Dr. Mahathir sewaktu itu, Dr. Mahathir ni cakap banyak penyangak mata wang waktu itu. A lot of speculation attack was happening. Hence why dia terpaksa buat pegging supaya dia tak turun, tak naik, dia nak stabilkan. Tetapi sekarang ni it's not really about speculation attack. Sekarang ni adalah sebab interest rate. So it's different. It's totally different konteks dia daripada zaman 1998. 97-98, yes. 98 dan juga in this current dilemma.
Jadi saya rasa there's no need untuk kita pegging, and saya punya concern is of course yang tadi tu, and also two things adalah tentang feasibility dia moving forward, sejauh mana kita boleh buat pegging ni sampai bila, dan kesan after pegging seperti mana yang kita boleh lihat after the pegging ended. Teruk. mata wang kita mula tidak dipercayai oleh investors, sebab because when you peg, it means that your mata wang, you basically when you peg ni, you dah bendera putih lah sebenarnya. Betul. Sorry just to cut you. Betul. Memang maksudnya you angkat bendera putih sebab you don't believe in your economical scheme, you don't believe in your economical policy, your domestic policy, you don't believe in it. Sebab tu you pack so that you can depend on someone else for you to perform. And how do you expect others, in terms others ni maksud saya adalah investors, to believe in you, to come and invest to you. Semangat. Tapi betul, pegging ni you cakap dengan macam Dishan cakap is right, what Dishan said is true. When you peg, you don't believe in your economy, okay fine, you akan stable buat masa yang you peg tu akan stable. Tapi once you stop the pegging, you akan lihat mata wang akan nilai akan turun sebab orang tak percaya dengan mata wang you. That is what happened post pegging Malaysia yang first time. So I don't believe that is the right way to do. Macam saya cakap tadi, situasi berbeza. Currently just go through it. And mungkin sekarang ni kita boleh cakap juga, Dishan, is that apabila nilai mata wang kita rendah macam ni, it's not all bad. Tak semuanya jahat seperti mana yang PH cakap, Perikatan Nasional selalu cakap yang nilai mata wang teruk, kita kena tukar kerajaan sekarang. That's not really the case. Although you might argue, but dia tak all bad. Sebab apa? Bila mata wang you teruk, kita nak import agak susah. Sebab mahal. Contoh kalau Dishan nak beli iPad baru agak mahal lah. Tetapi misal Biasanya kata awak beli tak baru? Saya tap China. Okay. Dishan nak beli iPad mahal sebab the currency rate. Tetapi bila you nak export keluar, sebab mata wang you rendah, orang akan lihat, contohnya Dishan jual baju, Dishan buat baju. Lepas tu ada orang Australia nak beli baju Dishan. Sebelum ni harga baju Dishan dalam duit mahal sikit, dalam duit dia mahal sikit. Sekarang dah turun harga kita punya nilai mata wang, so dekat sana pun turun harga dia. So dia cakap, okay, now I can buy Dishan punya baju. So dia akan merancakkan ekspor kita. And then one last point is that in this current economy, yang akan menang adalah kita punya local supplier kita, our local brand. That is where they will win. Sebab orang akan nampak the buying purchase untuk beli import produk dah kurang. So mana lagi kita nak beli produk kita? Produk buatan Malaysia. Local. So daripada situ ada pros and cons dia. I believe that currently this is just a shift in our economical landscape, dan ia akan lebih merancakkan kita punya ekonomi dalaman, Dishan. Yep. And also just to share as well, this has been the strategy of China. Kalau tengok China punya mata wang sentiasa rendah, and that's why they are the biggest exporter in the world. Sebab they manipulate with their currency to keep it low so that everyone will depend on them for exports. Sebab murah. So that's one of the way how China dominates the export industry. Yeah. So in what we are trying to say, yes, it's not good, tetapi it's not. Yeah. We are not being well-known here. Kita bukan nak kata yang apa yang tengah berlaku ni baik, tetapi dia bukan buruk. Kita kena pulih. I mean, that's always good and bad of every side kan. So sebab sekarang ni why it's bad, sebab kita punya import lagi tinggi daripada kita punya export. So that's why that's impact. So looking at this situation, mungkin kita nak consider to drastically improve our exports. Tukar kita punya economy policy. Yes. At the end of the day, ini yang saya nak beritahu kepada kita semua pendengar, penonton dan juga Dishan, we are survivors. Kita sebagai seorang orang rakyat Malaysia, orang Malaysia ni adalah seorang yang boleh survive, tak kira you campak dekat mana pun dia boleh survive. That is our spirit, that is our identity. Jadi dalam erti kata lain, apabila kita ada konflik ini, apabila kita ada masalah ini, it will force us to adapt. And adapting to a new situation is not a bad thing. So let's take this with an open hand. Ambil challenge ni, mungkin kita boleh rancakkan, boleh support banyak lagi local, so that
our dependency kepada perkara barang-barang import seperti iPad dan sebagainya, wing iPhone sebagainya, wing akan berkurangan. Sebab iPhone tu lagi terekod tau. Alright, touche. So, Dishan, now that we have discussed fully on both sides, Ada soalan lagi ke? tak ada dah, Tak cukup ada lah. dah. Okay, bagus. Kalau korang ada soalan, let us know in your comments. Yes. In our comments, sorry. Yeah, in your comments. Okay. So, dah settle part reform, dah settle part ekonomi. So, Dishan, the $1 million question. How would you rate the 1 year of Wah, dia PMX? tolak aku dulu. Dia tolak aku. Rate siapa ni? Rate PMX dan Kerajaan Madani. 2 different rates lah kan? Sekali lah, kita sekali kan? Sekali susah tak? I'll give 2 different rates. Okay, sure. For PMX, I'll give a solid B. Okay. Sebab dia masih berwayang-wayangan. I would say dia masih banyak berpolitik. Okay. It doesn't mean that I'm saying that dia tak buat kerja. Dia banyak buat kerja, tapi masih dia buat kerja tu untuk political interest. Pergi sini invest berapa, dapat MOU berapa, pound headline. So that's what the way I look at it. Untuk PMX saja. Untuk Kerajaan Madani, the cabinet lah kan. Okay, the cabinet, I'll give apa atas dia ada C minus. C minus. C minus lah. C minus. Oh, you nak kata Tengku Zafrul? No, Semua sekali lah, collectively. Ya. Sebab ada yang macam ni, ada yang macam ni tau. So tak nak lah bagi D, tak nak lah bagi A. Kita ambil A. Kita ambil yang tengah. Sebab banyak yang macam ni daripada yang macam ni. Okay. So I'm giving C minus. Okay, touche, fair enough. Saya akan berikan secara kolektif tetapi berbeza daripada segi ekonomi dengan reform. Okay. Untuk reform saya bagi C minus. Saya As a whole ke untuk PMX je? untuk semua, Untuk semua, okay. Tetapi daripada segi reform C minus. C minus. Kalau tanya saya dah F lah. Saya bagi gagal lah F. Saya bagi C minus sebab dia masih ada 4 tahun lagi. Okay. So I am giving them room for improvement lah, the benefit of the doubt. Tetapi saya rasa C minus is very fair. Kalau betul pun you penyokong Pakatan Harapan, kalau you betul-betul sokong Pakatan Harapan, you akan kecewa sebenarnya. Betul. Sebab apa yang dijanjikan tidak sama dengan apa yang dilaksanakan. You boleh serang saya, boleh, tak ada masalah. Tetapi at the end of the day, ask yourself, why you support Pakatan Harapan in the first place? You expected them to be an alternative to Barisan Nasional. Bukan kita nak dapatkan Barisan Nasional 2.0. That is not the point. So that is why reformasi saya bagi C minus. Untuk ekonomi saya bagi B plus. B plus, okay. Saya rasa at first dia macam huru-hara sikit ekonomi, plan ekonomi Kerajaan Madani, tapi selepas adanya Industrial Master Plan, NIMP, NETR, semua tu. So now we can see that there is a plan, and apa-apa yang tengah berlaku ni not totally their fault. It's political instability inside mungkin, tetapi banyaknya dari external factors. So now we are looking forward for the next 4 years implementation. Plan dah ada, roadmap dah ada, kita nak kena tengok benda tu. Okay. Satu soalan yang kita tak bincang, Azad, aku nak bagi kau. Okay. One minister that should go. Terus nama. Again, this is my own personal opinion. Tetapi saya rasa YB Dr. Zaliha must go. Oh, Menteri Kesihatan? Yeah. Let's not give any reasons. Yeah, no reasons. No reasons asked. So, Dishan? Me? I'll close this with TPM Zaid Hamidi. We'll take a break. Actually, Dishan. Belum. Actually, tukar. Actually, duduk balik. Saya rasa sebab kita punya episod ni agak, we're not supposed to be discussing panjang-panjang macam ni. Betul. Sepatutnya untuk pendengar semua. Why not kita buat part 2? Maksudnya kita tutup kat sini, and then kita buat part 2 which we will air it later. Okay. Okay, boleh Dishan macam tu? Santai. So now you boleh tutup. Okay. Dengan ini kita menutup episod 13. Part 1. So we'll be back with part 2. Alright, see you.
Bye.